Assalamualaikum. Hari ini hari ini saya akan mengajar kamu tentang topik tiga iaitu alkins. Jadi alkins adalah unsaturated hydrocarbon. Containing at least one carbon-carbon double bond with general formula for open chain C N H2N. Okay, jadi uh, Harkins ini okay, mengandungi karbon-karbon double bond. Karbon-karbon double bond itu terdiri daripada sigma bond dan pi bond. Okay, kamu mungkin uh, belum mempelajari tentang sigma bond dan pi bond ni. Uh, uh, saya hanya akan berkata tentang ringkas iaitu kalau kata ikatan itu single bond antara karbon-karbon jadi single bond itu adalah sigma bond sigma bond eh single bond tu adalah daripada sigma bond eh. sigma s i g m a sekiranya ikatan antara karbon-karbon itu adalah double bond carbon-carbon double bond. Jadi carbon-carbon double bond ni dua ikatan ini adalah terdiri daripada satu untuk sigma bond dan satu adalah pi bond. Pi pi pi. Dan sekiranya ikatan antara carbon-carbon adalah triple bond misalnya dalam alkyne ianya terdiri daripada satu sigma bond dan dua pi bonds Okey, jadi hari ni kita bercakap tentang alkin di mana ia mengandungi carbon-carbon double bond so ia mengandungi sigma bond dan pi bond ia terdiri daripada sigma bond dan pi bond okey. jadi uh, berbeza antara sigma bond dengan pi bond ni sebelum ni kamu faham yang Ikatan kovalen dia melibatkan uh, apabila elektron dikongsi antara dua atom. Ikatan kovalen terbentuk apabila elektron dikongsi antara dua atom. Uh, dua uh, dua elektron dikongsi antara dua atom. Uh, nanti kamu akan belajar ikatan itu sebenarnya adalah berdasarkan kepada pertindihan orbital. Jadi sigma bond Sigma bond adalah apabila pertindihan itu sigma bond ni terbentuk hasil apabila pertindihan orbital itu adalah end to end overlapping. End to end overlapping. overlapping eh p i n g manakala pi bond pula adalah hasil daripada sideways overlapping sideways overlapping Okay, kamu boleh search tentang sigma bond dan pi bond ini. Apa yang saya nak tunjukkan secara ringkas saja di sini ialah yang dikatakan end to end misalnya orbital P bagi suatu atom bertindih dengan orbital P atom yang satu lagi untuk membentuk ikatan sigma. Jadi di sini pertindihannya adalah end to end hujung dengan hujung manakala sekiranya pembentukan pi bond adalah hasil daripada overlapping orbital sideways misalnya p p bertindih secara sideways sisi dengan sisi Baik. jadi kawasan pertindihannya dua tapi kawasan pertindihannya ini sangat sangat kecil. Jadi ini menjadikan pi bond adalah lebih lemah. Pi bond adalah bond yang weak. Pi bond is a weak bond. Manakala sigma bond adalah strong bond. Ya, yeah. disebabkan pertindihan dalam sigma bond, kawasannya lebih luas. Jadi menjadikan ikatannya lebih kukuh. Manakala bagi pi bond, pertindahan orbitalnya hanyalah kawasannya sangat sedikit sebab dia sideways overlapping. Jadi kawasan pertindihannya adalah sangat kecil. Ini menjadikan ikatan pi bond adalah lebih lemah. Jadi di sini di sini uh, apabila berlakunya tindak balas pi bond yang akan akan diputuskan sebab pi bond ini adalah lebih lemah menyebabkan dia senang diputuskan. Jadi tindak balas berlaku hasil daripada pemutusan ikatan pi. Jadi ini alkin adalah lebih reaktif Berbanding dengan alkin Dan alkin Akan bertindak balas Secara Elektrofilik addition. Okey, berbeza dengan Alkin uh, Alkins adalah Lebih reaktif kerana ia mengandungi karbon-karbon double bond. Jadi reaction yang tipikal untuk alkins adalah electrophilic addition. Electrophilic addition. Okay. Okay. Take juga di sini ya. Tadi saya mungkin uh, terlepas tadi. Okay. Bila karbon-karbon dalam alkin mengandungi karbon-karbon double bond, jadi di sini kamu nampak yang contohnya saya tunjukkan gambar di sini propin CH2 double bond CH, CH3 Ini C ini H H2 double bond di tengah C ini ada CH3 ini ada H jadi, karbon-karbon double bond ada satu, single bond ada dua. Jadi, uh, bilangan pasangan elektron mengelangi atom pusat karbon adalah kita kata tiga, eh, tiga pasang. Satu, sini, dua, tiga. Jadi, kalau kamu masih ingat, uh, double bond kita kira sepasang. Eh. Kalau kamu masih ingat, uh, masa kita nak menentukan geometri bagi molekul, kita melihat berapa pasangan elektron mengelilingi atom pusat. Kalau ianya mati perbuan, kita kira sepasang. Jadi di sini ada tiga pasang elektron mengelilingi atom pusat. Jadi according to Vesper, valence shell electron pair repulsion theory, sekiranya ada tiga pasang elektron mengelilingi atom pusat, Pasangan elektron tu harus disusun sejauh yang mungkin supaya penolakan dia minimum. Jadi dia disusun secara trigonal planar dengan bond angle 120. Jadi kamu sekiranya kamu melihat pada atom karbon, kamu akan dapati shape berdasarkan atom karbon itu adalah trigonal planar. Dan bond angle-nya adalah 120. Okey. Jadi di sini karbon yang mengandungi karbon-karbon double bond dia adalah sp2 hybridized. kamu mungkin tak belajar lagi lah eh tapi kamu telah lihat sebelum ni karbon yang mempunyai four single bond masa kita belajar alkin karbon yang mempunyai four single bond dia adalah sp3 hybridized. manakala di sini karbon yang mengandungi satu double bond dan dua single bond dia adalah sp2 hybridized. Okey. Okey, jadi kita lihat seterusnya. Okey. Um bila kita Seterusnya adalah tentang nomenclature, eh, iaitu penamaan bagi alkin. Okey, kita dah belajar sebab tu di alkin dahulu uh, itu adalah basic untuk penamaan organik compound yang lain eh. Jadi kita ada sikit penambahan eh, bila kita a uh, masuki certain certain homologous series misalnya sekarang kita memasuk kita adalah dalam topik alkin. Jadi penamaan itu diubah sesuai sedikit bersesuaian dengan untuk alkin. Tapi basically dia adalah sama. Macam alkin cuma ada ada sedikit perubahan. Okey. Yang pertama kamu perlu mem memilih longest and continuous carbon chain. Tapi sekarang Longest and continuous carbon chain that contain the carbon-carbon double bond. Ha, kena cari rantai karbon yang berterusan dan panjang yang mengandungi carbon-carbon double bond. Okay. Jadi itu adalah parent chain. Cari rantai karbon yang berterusan dan panjang yang mengandungi carbon-carbon double bond. Kemudian nama in daripada alkin kita tukar kepada in sebab dia alkin eh kemudian untuk menambahkan karbon carbon chain itu rantai karbon itu kita nambahkan dari hujung yang dekat dengan karbon-karbon double bond number beginning from the end closest to the double bond karbon-karbon double bond So that carbon-carbon double bond gets the lowest possible number. Okay, contohnya di sini, kita cari rantai carbon yang berterusan dan panjang mengandungi carbon-carbon double bond. Jadi satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh, lapan carbon. Okay, carbon double bond duduk pada, kita kena tengok, kalau saya kira daripada kanan, satu, dua, tiga dah ada double bond Kalau saya daripada kiri, satu, dua, tiga, empat, lima Baru ada double bond Okey lima Baru only ada double bond, jadi Penomboran nombor satu adalah daripada kanan lah Sebab dia lebih dekat dengan Carbon-carbon double bond Hujung yang paling dekat dengan carbon-carbon double bond Jadi, di sini carbon-carbon double bond Berada pada kedudukan nombor tiga pada karbon yang ketiga. Jadi kita panggil 3 octin. Sebab total karbon adalah 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okey, 3 octin. Kamu juga, atau juga mungkin akan berjumpa di mana keten buku dia akan menggunakan octrin. Ha, octrin atau 3 octin. Ha, sama sajalah eh. Okey, jadi itu satu contoh untuk arkin yang very simple, tak ada substituent. Okey, sekarang sekiranya arkin itu mengandungi substituent. Okey, first kita cari dulu rantai karbon yang berterusan dan panjang yang mengandungi karbon-karbon double bond. Okey, satu, dua, tiga, empat lima, enam. Okey rantai karbon yang bertulisan dan panjang adalah enam karbon. Kedudukan karbon yang pertama adalah daripada kiri ini sebab nombor satu, dua dah ada double bond. Okey lebih dekat dengan hujung yang lebih dekat dengan karbon double bond. Jadi dengan itu kita nambahkan satu, dua, tiga pada karbon. Itu tiga, empat, lima, enam. Jadi kita ada di sini ada metil ada 2 pada kedudukan 2 dengan 5. Jadi 25 dimethyl 2-heksin. Okey. Yesusnya sekiranya ia melibatkan sikloalkin Okey, tabung-tabung double bond pada gelang ini haruslah dinumber sebagai 1 dan 2 dan bila kita nambahkan tu haruslah uh, dekat dengan substituen. Sebab kalau ada berbuat adalah nombor satu dan dua. Jadi sekiranya saya nambahkan satu dan dua sebegini. Seterusnya ada nombor tiga. Minta pada kedudukan nombor tiga lah. Tapi sekiranya saya menambahkan dia. Sebegini eh. Satu, dua, tiga, empat, lima. Okey. Ia menjadikan matri pada kedudukan nombor lima. Ha, jadi ini agak besar pada kedudukan nombor pada matri itu besar. Jadi kita kena ingat substituen haruslah diberikan nombor rendah-rendah. Okey. Jadi dengan ini Metil akan mendapat nombor nombor tiga. Metil berada pada kedudukan nombor tiga. Ha, sebab kabel-kabel dah berbuang, kita nambahkan satu dan dua. Terus seterusnya, metil akan berada pada kedudukan nombor tiga. Pada kabel yang ketiga. Okay, jadi kita akan aa, memberikan nama kepada aa, kin ini. Tiga metil. metil cyclopentin. Okay. Uh, penomboran 1-2 di gelang kedudukan kambar-kambar dan perempuan 1-2 di gelang itu tidak ditunjukkan di sini. Tidak ditulis. Kita hanya letakkan nombor pada substituen. Kita tuliskan nombor untuk substituen. Jadi 3-metil cyclopentin. Ini gelang gelang cycloalkin yang Lima karbon. Okey, seterusnya caranya kamu diberi access seperti ini, okey. Nah, seperti yang tadi uh, a apa-apa double bond pada gelang kita nambakan dia sebagai satu dan dua. Tapi kita nambakan satu dan dua tu ke arah di mana substituent mendapat nombor yang rendah. Okey, sekiranya saya nomborkan ini 1, 2, metil akan mendapat uh, metri akan berada pada kedudukan nombor 3. Jadi nombornya akan menjadi 3, 3, 5. Tapi okay, sekiranya saya letakkan nombor satunya di sini. 1, 2. Jadi 1, 2, 3, 4. Dia akan jadi nombor 4, 5, 6, uh, 4, 6. Uh, kedudukan nombor substituen tu adalah 4 dan 6. Kedudukan substituen. Jadi kita kena pilih nom yang substituennya nombor rendah-rendah. Okey. Asalkan karbon-karbon dah berbon, diberikan nombor 1 dan 2. Seterusnya karbon uh, seterusnya uh, substituen itu diberikan nombor rendah jadi di sini nombor yang rendah adalah 35 lah bukannya 46. Jadi metal ini mendapat nombor 3. Hitam mendapat nombor 5. Kemudian untuk kita menulis kita haruslah menulis secara alphabetical order di mana ini substituen dua karbon ini adalah ital dan satu karbon alkil ni adalah metal. Jadi kita kena letakkan uh, ital dahulu kerana mengikut alphabetical order E berbanding dengan M. Jadi ital berada pada kedudukan nombor 5. Jadi 5 ital 3 metal satu perkataan, Cyclohexin. Okey, Cyclohexin. Okey, right tu. Ke. Okey, kemudian. Akhir ini, sekiranya ia di, ianya uh, ditulis secara tiga dimensi. Tiga dimensi ya, eh? tiga dimensi. Ini yang apa yang ditunjukkan di sini adalah tiga dimensi kerana sudutnya adalah 120 dalam bentuk trigonal planar Menunjuk pada atom karbon. Jadi sekiranya struktur akin ini diberi dalam bentuk tiga dimensi yang menunjukkan trigonal planar Tragana planer kita merujuk pada carbon. One of the carbon. Itu dia planer. plana. Okay. Um, di sini. Akhir ini mempunyai dua bentuk struktur dalam tiga dimensi yang berbeza. Okey. Ha, ini disebabkan oleh uh, adanya karbon-karbon double bond dan kumpulan atom atau atom yang terikat pada karbon double bond itu tidak sama. Pada setiap satu karbon itu tidak sama eh. Ini adalah metil. Ini adalah hidrogen. Jadi tak sama. Ha, Okey yang sama tu berada pada dua dua carbon carbon double bond. jadi syarat untuk adanya serio isomers yang dinamakan cis dan trans isomer ialah adanya karbon-karbon double bond iaitu alkin di mana struktur alkin itu pada dua karbon, karbon double bond tidak ada yang ianya uh, uh, atom atau group of atom yang sama ha, pada setiap atom karbon itu jangan ada uh, atom atau group of atom yang sama Okay, jadi sekiranya dua kumpulan yang sama bagi kedua-dua karbon misalnya di sini hidrogen berada pada keadaan bersebelahan side by side ini menjadikan struktur itu adalah cis dan sekiranya kumpulan yang sama itu berada di, bertentangan namanya adalah trans. Okey. Jadi ini di, dua pasangan a uh, structure structure molekul yang uh, yang tidak serupa. Okey, dia maka adalah struktur yang berbeza. Berbeza dari segi bagaimana atom disusun dalam ruang tiga dimensi. Jadi ini dipanggil stereoisomers. Okay. cis dan trans dua pentin ini kamu boleh lihat itu dia. Kabel-kabel ada bubon, ini sudah uh, keras tidak boleh lagi diputar. Jadi dengan itu 2-pentin ni ada dua stereoisomers iaitu cis isomer cis-2-pentin dan trans-2-pentin. Hmm, ha? kalau double bond ni dah keras, kalau sekiranya saya putarkan dia, saya akan membawa etil ni turun ke bawah. Jadi kita akan dapat struktur yang kedua. Tapi oleh kerana kalau-kalau double bond ni sudah keras tidak boleh diputar lagi. Tidak boleh diputar. Kabel-kabel yang ada adalah lebih keras. Tidak boleh diputar. Dengan itu, kita akan dapat dua bentuk lah bagi 2-pentin uh, ini. Dua stereosomus. Pasangan stereosomus. Cis dan trans adalah pasangan stereosomus. Jadi Allah jadikan uh, molekul 2-pentin ini dalam tiga dimensi kita akan lihat dia dalam dia adalah berbeza. Jadi oleh kerana yang kumpulan yang sama tu berada bersebelahan kita nak, uh, namakan dia sebagai sis. Sekiranya kumpulan yang sama pada karbon-karbon dan berbuan kedua-duanya tu adalah bertentangan. Jadi kita letakkan trans di depan. Kita letakkan prefix cis dan trans nak membezakan antara kedua-dua isomers. Isomers ini adalah isomers stereo. Stereo isomers. Di mana bagaimana atom terikat antara satu ses sama lain. Misalnya di sini, okay, karbon ini adanya hidrogen dan metal. Begitu juga dengan saksa yang kedua, dia ada hidrogen dengan metal. Pada karbon double bond, okay, yang uh, yang saya tunjukkan di sini terdapat etil dan halogen. Begitu juga karbon dalam um, struktur ini karbon yang kedua ini mempunyai pada karbon-karbon double bond eh? karbon-karbon double yang kedua ini mengandungi uh, hidrogen dan etil. Jadi maksudnya bagaimana atom terikat antara satu sama lain adalah sama tapi dalam ruang tiga dimensi mereka adalah berbeza. Jadi untuk membezakan antara satu yang pertama dengan yang kedua, jadi yang pertama dinamakan sis. Oleh kerana kumpulan yang sama tu bersebelahan, kita nak namakan dia sis. Dan sekiranya kumpulan yang sama pada gambar berdatar berbuih tu bertentangan. Okey, namanya adalah trans. Okey. Jadi ini adalah bagaimana kita nak namakan uh, stereoisomers yang ada dalam alkin. Okey, contohnya di sini eh. Cuba kita buat latihan ini. Give the correct name and explain your reasoning. Okey, sekarang ni nama yang diberi ni adalah salah. Tetapi kita boleh melukis structure bila sudah uh, apabila sudah kita melukis structure uh, cuba kita namakan memberikan nama yang betul okey trace tripentin bila kita nak namakan bila kita nak lukis structure kita uh, melihat pada nama kita baca daripada belakang eh cari parent dia Etaren okay, ni adalah 3 pentin. 5 karbon alkin. 5 karbon alkin. Okey, saya masuk. Saya ingat tak buatlah, boleh buat. Panjang sikit. 1 2 3 4 5, okey. 5 karbon alkin pent. Dabel puan pada kedudukan nombor 3. 1 2 3. Eh, saya buat penambahan nombor satu di kiri. Eh. Satu. Okey. Di sini uh, tanpa melukis transform kita dah nampak mistake dia. Eh. Uh, ianya bukan tiga pentin tapi ia adalah 2 pentin. Sebab kita kena nambahkan dia dari belah kanan tiga, empat, lima. Ini supaya kudukan kabel-kabel double bond adalah pada kudukan yang terendah. Jadi di sini kita kena nambahkan kabel daripada hujung yang dekat dengan kabel-kabel double bond. Ha, itu syarat nombor 1 Eh. Jadi dia adalah 2 pentene Okey, untuk kita membuat uh, kita melukiskan stereo isomers. Jadi kamu fokus pada kabel-kabel double bond. Okey, buatkan four single bond. Uh, dalam bentuk trigonal planar. Jadi fokus pada kabel-kabel double bond kita akan lihat apa yang ada pada karbon-karbon double bond tersebut. Okey. Dia ada hidrogen dan hidrogen. Okey, yang tidak ada di sini adalah hidrogen eh. H ada 3, CH3. Ini ikatan dan 2, so H-nya ada 2. Ini C double bond single single mesti ada satu H. Pada kambang, kambang double bond itu. Ada H and then ada methyl at the end. Okay, jadi kita fokus pada kambang-kambang double bond. Buatkan secara trigonal planar 120. Okay, jadi mungkin... Okay, kamu nak letak H-nya di sini ethylene di sini. CH2, CH2, 3. ya Make sure joining dia betul. Dan di other side adalah Okay, oleh kerana kita nak buat trans, jadi yang sama itu iaitu hidrogen kita kena letak dia secara bertentangan. di hidrogen saya letak di sini. Okey dan uh, satu tangan yang lagi pada karbon yang kedua ini adalah adanya metil. Okey jadi di sini kita telah melukis trans tapi bukannya 3 pentin tetapi trans 2 pentin. Is a trans. Is trans to pentin. That's it. Okay, jadi kita letakkan kumpulan yang sama pada kamar-kamar double bond tu berada pada bertentangan untuk menjadikan dia trans. Okay, so itu adalah struktur bagi trans to pentin. Okay, jawapannya ada uh, correct name dia adalah correct name correct name adalah trans to pentane. Uh, alasannya to explain your reasoning. Alasannya kamu lihat nota saya ringkasnya saya katakan di sini. Okay, uh, apa yang boleh dikatakan di sini adalah yeah. kita kena numberkan carbon chain tu daripada hujung. Okay, number, number the carbon chain from the end uh, nearest to the Tuduh, karbon-karbon -carbon double bond. Okey. Tapi uh, asalnya tadi bila ditulis tiga trans tiga pentin, ini menunjukkan karbon itu tidak dijambel daripada hujung yang dekat dengan karbon-karbon double bond. Jadi pembetulannya adalah haruslah You number the carbon chain daripada hujung yang dekat dengan carbon-carbon double bond. Okay. Jadi, namanya adalah trans-2-pentene. Eh. The correct name is Correct name is The correction dia, correct name adalah trans 2 pentin. Okey. Okey, ini ada beberapa lagi nama-nama yang boleh kita lukiskan strukturnya. Walaupun nama dia salah, kita boleh lukis struktur, kemudian kita buat pembetulan. Namanya apa? 1,1 dimethyl ethene. Ethene. Okay, saya punya kapal hitam. Ethene adalah dua karbon alkin. Okey, di sini dinyatakan pada karbon nombor satu ada metil. Dan pada karbon nombor satu juga ada metil. Okey, walaupun nama ini salah, tapi kita boleh lukis structure. Di sini kita cari parent, longest and continuous carbon chain with the carbon-carbon double bond. Okay, jadi the longest and continuous carbon chain with the carbon carbon double bond adalah tiga carbon lah. You either buat di macam ni atau daripada atas ke bawah. Okay, dia ada tiga carbon eh. Tiga carbon alkene iaitu propene. Dan metil pada kedudukan kedua satu. Kabel nombor satu sebab dia ada kabel double bond eh. Kabel itu kabel nombor satu daripada hujung yang dekat dengan double bond. So ini kabel-kabel double bond. Dudukkan kabel nombor satu. Kemudian ini nombor dua. Ini dudukkan nombor tiga. Jadi penamaannya Nama yang betul ialah nama yang betul adalah 2 metil 2 metil propin. Okey, propin tak payah letak nombor pada kedudukan double bond eh. Okey, sebenarnya tiga karbon memanglah karbon-karbon double bond tu pada kedudukan carbon nombor satu. Jadi alasannya adalah uh, kena pilih when kita nak pilihkan parent kita pilihlah parent is the the longest and continuous carbon chain. Kamu boleh rujuk, uh, nota eh. Ha, uh, boleh tengok mungkin ayat ni lebih baik. Jadi untuk kita mencari parent, kita pi haruslah pilih carbon-carbon, natai carbon yang berterusan dan panjang. Eh. Di sini tiga carbon ya, eh. bukannya dua carbon. Okey, jadi parentnya adalah propin dan kudukan carbon uh, Mita pada kudukan nombor, carbon nombor 2. Dua, Dua Metapropin Okey Jadi Nombor yang diberikan One-one dan metaitin tu adalah salah Kerana kita harus uh, Memilih uh, parent Yang mempunyai dengan karbon yang lebih banyak Dan ianya bertubusan Okey iaitu metil cyclohexin. Cyclohexin adalah gelang 6. Cyclohexin. Padukan nombor 2. Kita kita sini padukan 2. Ada metil. Okey, jadi di sini Nama ini adalah salah kerana uh, kita kena nambahkan karbon pada gelang cyclohexin ini uh, kita kena letakkan karbon-karbon double bond dulu eh okey cyclohexin katakan untuk dia katakan dua so double bondnya di sinilah okay, saya padam balik supaya bagi lebih jelas sikit. Cyclohexene maksudnya uh, gelang enam dan mempunyai double bond. Okay, sekarang uh, dinyatakan sini metil berdekatan nombor dua. Okey dua metal macam tu. Okey katakan saya kata di bawah ni satu so ini bukan dua. Okey. Jadi strukturnya seperti ini. Tapi namanya dua metri sakloid sini ni adalah salah. Ha, jadi bila kita carbon double bond pada gelang, kita nambahkan sebagai satu dan dua. Oleh kerana metalnya ada pada carbon double bond itu, jadi metal itu berada pada carbon number satu. Carbon number satu. Okey. kabel nombor satu. Oh, saya dah terpadam tadi ya. Eh. Sekejap. Kita okay, balik semula eh. okay. Dia cyclo Eksin maksudnya ada kabel-kabel double bond pada gelang. Tekan yang di situ. Okey. Kemudian. Satu, sekarang saya katakan satu yang di bawah ini. Satu. Dua dua ada metal. Okey. Okay, nama yang diberikan ni adalah salah kerana kedudukan kamu-kamu dah berbuang pada gelang adalah satu dan dua. Jadi uh, lebih baik kita letakkan pada karbon yang ada metil itu karbon number one. Okay, ini karbon number two. Jadi, uh, nama yang betul adalah uh, Mita Cyclohexin. Mita Cyclohexin. Uh, bukannya dua Mita Cyclohexin. Ia adalah uh, Mita Cyclohexin. Jadi uh, alasannya adalah kita kena nambahkan karbon karbon kepada double bond 1 dan 2. Okey oleh kerana kita hanya ada satu substituen jadi kita nambahkan karbon yang attach pada metal ini eh, okay, carbon number satu. Dengan itu metal berada pada kedudukan nombor satu dan tidak perlu dinyatakan nombor satu. So dia adalah metil cyclohexin. Okey, seterusnya empat metil cyclobutin. Gelangnya di sini ada gelang alkin. Cyclobutin adalah gelang 4 karbon. Alkin gelang 4 karbon. Cyclobutin. Ada karbon double bond. Alkin. Pada kudukan. Satu, dua, tiga, empat. saya, saya menambahkan begini empat dua tiga ah ha, jadi kalau saya nampukan daripada atas tadi satu dua tiga empat satu dua tiga empat okey kita buat nombor satu empat metil Cyclobutin adalah skala Okey, kita berhenti sampai situ. Saya sudah mengantuk. Lah. Assalamualaikum.